Assalamualaikum dan apa khabar korang yang menonton. Kembali lagi ke musim pertama, episod kedua. Dan seperti biasa, kewajipan seorang content creator ialah bagi pesanan ringkas, iaitu subscribe, like dan share. Jadi untuk korang kalau nak support podcast ni, nak bagi macam podcast ni kekal lama, korang boleh donate dekat Ko-fi, link aku letak kat bawah. Jadi untuk aku nak explain tema hari ni ialah penghargaan seni. Jadi aku ajak Ajim lagi sekali. Kalau korang ingat dia, tengok episod dia yang lepas. Jadi dalam tema penghargaan seni ni ialah, the main reason aku buat tema ni ialah, first thing, aku punya background bukanlah seni. Dan aku pun tak ditengahkan seni. Jadi aku akan ambil perspektif as an outsider yang memang tak mengenali seni daripada kecil. Manakala Ajim, setakat yang episod lepas aku cerita, dia memang dibesarkan dengan keluarga seni. Background tu. Background seni, ya. Jadi itulah tema yang aku nak cuba ketengahkan lah. Jadi sebelum tu, Ajim, apa khabar? Baik. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Baik. Last kita jumpa podcast yang lepas tu bulan berapa? Bulan 6 mana? Bulan 7. Lama juga. Lama juga. Setengah tahun dah. Hiatus sekejap. So, okay. Everything okay on aku punya side. But aku kurang bekerja on art. Menumpukan more tu macam aku baru dirikan rumah tangga. Lepas tu studio tengah renovate, repair works, and then pindah rumah. So dia hiatus on art, on painting. Tapi aku still lah buat drawing. Aku still like do some music, performing a bit. Tapi tak fully macam dulu. Tak fully lah. Basically as an artist, there's always a cycle of macam kau dalam setahun tu mesti ada, bagi aku lah, 1 or 2 months yang macam kau take it slow. For whatever reason, kau nak rehat ke, kau nak do research, kau nak focus on something. Macam sometimes it's the best time untuk kau, nak watch a TV series yang kau dah put aside, and then kau nak tengok balik. Or kau nak revisit books, comics ke apa benda macam tu lah. Kalau tak buat tu, burn out juga kalau tak buat. Dia burn out, dia boleh burn out. Tapi macam aku pernah lah try, 10 months working non-stop. Oh wow. Direct. So there's macam kalau cuti pun maybe ada 1 week aku tak buat apa-apa. But the burnout is real lah sometimes. Then kau macam kalau aku painter, then aku kena get involved dengan benda lain, music, writing. Dia kena chill sikit. Kau kena clear sikit. Just to escape that. Yeah. Okay. So jom kita straight ke topik lah. Straight ke topik, balik. Penghargaan seni. Jadi what is penghargaan seni to you? Apa yang membuatkan seni kau macam seni is what is seni to you first lah? Seni it's very subjective. Sebab seni, art is, bagi aku is the doing, the making. Okay. So whether it's an expression, atau a creation. So bagi aku art is something yang macam mengadakan sesuatu yang tiada lah. Okay. Bagi aku dia it's a sacred act of, macam kalau kau believe in God, kita cuba imitate. Kita imitate to create something. Sebab it is in us. Sebab benda tu kita created. Dan bagi aku dia dalam kita punya sanubari tu, kita akan rasa kita dicipta dan kita nak mencipta. So to reflect, to mirror apa yang kita nak cuba. So ni di konteks bukan seni orang kata art tu tau. Ni just aku rasa just human as dia punya core of jadi manusia ni. Kau nak buat satu benda, kau nak buat sesuatu, whether kau nak buat art ke, music ke, writing ke, kau nak buat rumah tangga ke, nak create relationship ke. So bagi aku art is very big spectrum dia. Sebab tu orang kata art of this, art of that. Tapi dia bukan pasal, kita tak boleh tengok seni just pada benda yang cantik, buruk. Itu estetik. Tapi to create is above that. Whether it's tangible or not.
Macam to create connection. And then kau kata, oh, there's art of marketing, art of PR dan sebagainya kan. Art of kan, kau nak communicate kan, conversation. So bagi aku art ni is very ni. Tapi maybe based on the topic, bila kau send aku the questions, the topic itself, aku rasa it's more on art yang can be appreciated, yang can be bought, can be owned, can be nikmati, whether it's music or fine arts, paintings, atau theatre, atau writing, books, novels or poetry. So appreciation tu bagi aku dia datang pada perpindahan ataupun macam the creator kau yang buat tu, dan art ni hanya akan complete bila ada audience, ada orang yang consume dia balik. So that's where the value cerita lah. Macam aku pernah sembang kau tadi lah, kita kata pasal analogi art. Aku always create relate to makan, kedai makan or something. Macam dekat Malaysia konteks, everywhere kau boleh makan nasi lemak. Kau boleh pergi kat pasar, nasi lemak 3-4 ringgit kau boleh dapat. Kau boleh pergi dekat mall, kau makan nasi goreng kat restoran harga RM30. Dapat. But at the same time, it's very subjective. Yang mana lagi sedap, yang mana kau lagi value, mana kau lagi appreciate. Sebab at the end, it's just about siapa yang buat dan siapa yang consume. So, dan siapa yang tentukan tu, dia is the in between lah. Kita sendiri juga. How artist value dia punya art, maknanya how artist tu sendiri appreciate dia punya own art untuk dia keluarkan, untuk dia letak ke tengah, and dia letak satu harga. And how consumer or audience boleh terima and also letak a certain value, a certain harga yang macam aku sanggup bayar this much. And there's like a negotiation lah between the two. Tapi okey lah juga aku, sebab ni macam kali pertama aku dengar side on creator punya lah. Sebab kalau aku ambil dari segi consumer, aku memang tengok dari segi consumer lah. Untuk like menilai sebuah art tu, dia macam agak sama. Tapi satu benda yang paling best pasal art ni lah untuk aku ialah how dia boleh tunjukkan kita punya emotion atau apa yang kita punya rasa. Expression tanpa kita perlu jelaskan lah. Aku rasa the best art usually is like that lah. Kau tak perlu nak jelaskan berlebih-lebih. Dia bila someone dengar or tengok, they can feel it terus. Tapi macam kita pernah juga cakap pasal how an artist cannot be too precious about bila benda tu dah terlepas keluar. Kau tak boleh be too precious about the expectation of how orang patut appreciate. Tapi ada juga setengah yang artis yang disimpan, yang mana dia sayang tu simpan lama-lama kan. Tapi at the end of the day, artwork yang kau buat ni, kau kena believe yang dia ada dia punya fate lah. Fate dia, whether kau simpan atau orang beli or orang own it, or dia akan berpindah tangan, or it will burn in some fire, kebakaran, dia akan hilang. So anything yang kau create ni ada fate dia. Once kau dah start fikir pasal dia, dia dah terus ada that network of the possibilities of how kau punya karya ni akan pergi. Atau how dia terhasil dan how dia akan transfer to another person, to another platform. So and then we go to like collaboration, atau apa orang kata confrontation, debate. So yang tu boleh jadi. So kau boleh imagine art ni dia macam satu benda yang kau buat something and the chain reaction is just akan terus berlaku. So value tu always akan go back to this bagi aku aspek-aspek how apa dia punya, orang kata the kesan dia terhadap society or scene, or kesan dia terhadap audience kan. Then orang letak value on those things. Semakin dibicarakan, ditulis, disembang, dipakai, diguna semula, atau orang pay tribute. So benda-benda tu lah yang bagi aku sebab macam aku write something lah based on aku ada sembangan adik-beradik aku lah. So most of them are musician, tapi kita orang ada satu conclusion on value or appreciation ni, which is appreciation is subjective. Kan? But we can be
objective about it. How? Depending on the goals. Tapi goals kau set goals tu lah. Tapi like aku said, kau tak boleh be too precious about it, because once dia dah keluar, most of the time it's out of control dah. Kau boleh cuba control masa kau create, masa kau buat post production, masa kau release kat Spotify, kau put in the gallery, and then kau jemput orang tengok, it went online, kau put on Instagram, then kau kena biar dia grow. So the objective kau boleh set based on goals yang kau nak lah. Kau nak expect berapa ramai orang tengok, kau nak expect this collector to buy, or this institution to collect your work, acquire your work. Tapi lepas tu kau tak boleh, kalau kata the buyer dah beli, dia pergi simpan kat bawah tangga. Dia appreciate kau punya art, dia bayar $5,000 contoh. But at the end of the day, dia letak dalam storage. Itu apa rasa? That's the thing. That's the thing. Sebab yang aku cakap, it came to a point kau kena let go. Sebab kau kena let go the expectation of dia patut duduk kat dinding, dia patut duduk dekat the collector punya living room lah. Tapi last storage. Tapi hanya disimpan untuk dijual semula. Whether jual semula atau tak lah. Some collectors aku tahu diorang tak akan jual. But tak cukup dinding, dia simpan. So maybe they rotate the display. So it's up to them. Itu yang aku kata, things yang kau tak boleh control is also the audience, how dia ni. Kau always ada goal. Kau always ada ni, kau nak jual. Kau nak orang appreciate work kau. Kau nak orang talk about it, see it, appreciate it. Tapi maybe sometimes work tu dalam kau punya lifetime, the last time kau tengok adalah masa kau bagi work tu kat dia. And then bila dia punya konsep yang biasa berlaku adalah bila one artist tu dia pass away, suddenly work tu keluar. People auction it, people put it back, people put it together in a space to do an exhibition. Appreciation tu lah, dia datang balik lah. Dia datang balik lah. The appreciation tu dia ada cycle balik lah. Tapi for not to say the wrong reason, tapi for a bleak reason, just because this person baru meninggal, then we want to appreciate, because human, the way we appreciate things sometimes, once you don't have it, once kau tahu you cannot have more from this person dah anymore, then masa tu baru kau nak appreciate, baru kau nak tunjuk the appreciation. Memang that nampak macam shallow, tapi it's still an appreciation. It's still an appreciation. But that's how sometimes things work. Benda tu dah tak ada, baru kau nak menghargai, or baru kau nak meraihkan lah. Meraihkan pun bagi aku satu bentuk appreciation juga. Sebab tu aku rasa appreciation dia tak semestinya dalam satu bentuk yang boleh diukur je. Dia something yang a gesture also an appreciation. Paling simple, kau buat something, aku reshare, aku repost. That is a type of appreciation. Betul juga. So a gesture. Paling simple pun, kalau macam aku orang biasa pergi pasal seni, beli awal apa-apa, yang tu appreciation lah. Membeli tu satu appreciation. Tapi kalau kau tak beli, kau ambil gambar, kau repost, it's a type of appreciation. So based on aku punya pengalaman buat art bazaar, sometimes aku, let's say someone datang, dia tak beli tapi dia ambil gambar, dia repost, then kawan dia datang beli because apa yang dia orang nampak. So that is a type of appreciation yang that helps the artist. Bagi aku appreciation tu mesti mendatangkan, orang kata, kebaikan terhadap pengkarya lah, ataupun society in dalam konteks yang lebih besar lah. So that's why sometimes appreciation can be in form of money, tapi dia tak go back to the society sometimes. Maksud aku macam kau bayar artis tu enjoy the money, tapi appreciation tu tak berkembang luar lingkungan tu. Maksudnya dia buat karya tu masih dengan orang yang sama ke? Tak, macam ni lah. Kau buat the same buyer beli, dia simpan dalam storage, and then that's it. Lepas tu proses cycle sama tu dia je. sama. Unless macam ada setengah kolektor besar, dia beli, dia buat museum, dia buka rumah dia. People can see the work, appreciate the work more and more. So benda tu berkembang. So appreciation tu also macam kau kena fikir what's next lah. Dan benda ni benda ni bukan on artist tau. Benda ni on society. Sebab tu sometimes aku rasa kita creator, our tanggungjawab dah buat. Our tanggungjawab dah buat macam
You know, aku dah we did our PR marketing lah to promote our work, kan? Buat apply dana dan sebagainya, nak create. Tapi how about society, how about audience, how about institutions? Sebab bagi aku, even as a pendengar, kau tak boleh kata peminat seni, kau tak boleh just sekadar dengar, suka tak suka. Kalau tak suka biar. Tak suka buat tak tahu. Tapi the best is kalau kau boleh also learn, do your own research, learn how to appreciate art, learn how to look at art, learn how to differentiate music, genre dan sebagainya. At least appreciation kau akan lebih berkembang lah. So dia bukan tanggungjawab pengkarya sajalah. So bagi aku, that's why the value yang kita patut letak kat appreciation ni and how we define it, it's not just jatuh dekat artis saja lah. Yelah, betul lah. Faham tu. Sebab like masa aku mula-mula pun, sebelum aku betul-betul minat seni pun, aku tak ada, macam kau cakap lah, nak pergi baca, read about it, nak pergi tengok lagi berapa genre dalam muzik. Memang tak ada dulu. Tak ada. Everyone start without that knowledge. Lepas tu dah lama-lama tu baru macam, dia tak sengaja jugalah. Aku dulu sebab YouTube recommend. Sebab sometimes aku rasa kita we live in a century where everything is very accessible. Tapi what we lacking lah bagi aku is the curiosity. So but then once kau ada that curiosity, then that's how it spark new connection, new discovery kan. Tapi agak best jugalah yang kau cakap tu, yang pasal let go tu. Sebab aku punya perception, aku ada pendapat aku kalau satu movie music kan, tapi bila pengkarya tu sebut satu karya tu bermaksud ini, aku anggapkan sebagai fakta sebab yang tu keluar daripada mulut pengkarya. Baru dia. Yes. Selalu aku anggap macam tu lah. Aku rasa that's why aku kata yang the goals tu, bila kau make a statement on kau punya work, yes, it can be facts. Tapi setakat tu lah. Setakat tu lah. Macam contoh movie director, dia buat movie and then dia join a podcast to talk about his movie. So an additional infos about the movie, the cerita, the background story lah, apa semua. But bagi aku, benda tu maybe hanya sekadar faktor-faktor untuk support lah the curiosity of a pendengar macam kau, yang akan macam, wow, this is trivia, best. Tapi will it change the course of the movie yang dah already out there? Okay. The karya is still like that. The karya tu dah, katakan unless suddenly dia buat director's cut lah, dia buat you know like so benda-benda macam tu bagi aku is just, orang kata dia bukan post production, we call it like post marketing or whatever lah. Aku tak tahu lah nak cakap kan. Tapi art pun benda yang sama boleh jadi. Macam sometimes collector dia beli dah painting yang the final work dekat gallery. But some collectors yang curious enough, dia go to the artist studio, dia collect the drawing, the sketch for this painting, the sketchbook, the smaller version, the study. So some collectors, dia punya appreciation tu to another level. Dia bukan hanya sekadar appreciate the final outcome of a painting lah, the final work, tapi dia appreciate the process. And furthermore, some even better, they appreciate the connection antara dia as a collector dengan artis. So they create relationship as a friend, as a someone yang dia boleh bounce back, sembang pasal art. And sometimes aku imagine the interaction macam ni, kalau ada podcast untuk benda-benda yang diorang cakap masa diorang duduk together, between the collector and the artist. Nice things. Will do. Kan? One day lah. Aku tak tahu lah. Kalau kau just put lah. Aku rasa kat sini, this topic maybe best juga kalau there's another person yang macam collector. Yes. Sebab dia different collectors yang aku jumpa all have different type of appreciation, different type of niche yang diorang suka kan. Or how they value things. Ada yang lebih suka the studies, tak suka beli work yang besar-besar. Ada yang nak beli work besar je. So very subjective. Ada yang suka the story behind it macam tu lah. Dia jadi macam back to the nasi lemak yang aku cakap tu. Ada setengah orang, kau dah kaya tapi kau still makan nasi lemak RM3-4 tepi jalan. Kenapa? Sebab the taste, home cook. Daripada kau pergi dekat restoran besar jual nasi lemak RM30. Again, it's the same thing. Nice. Tapi cakap pasal collector ni pun,
salah satu benda yang selalu ditengahkan dengan art ni ialah bila artwork mahal, jadi mesti akan ada perception, satu artwork ni mesti untuk orang-orang yang quote-unquote certain elitis dan yang mampu lah. So it goes back to the social class, is it? Social class tu lah. Tapi yang tu sebab aku baca buku Seni Melihat pun, dari zaman Renaissance, awal-awal art difamouskan pun sebab nak buat untuk empire, nak buat untuk raja awal. Tapi banyak orang terlepas pandang the aspect of how the artist, bila dia buat art, the gesture, the pose, the expression, semua ada detail penceritaan. Aku rasa dah maybe is this like the art of seeing John Berger kan. Okay, so dia ada explain. Sometimes bagi aku dia more on the aspect of when the artist do something mesti ada reasoning. Maybe aku refer to artist those time lah. Kan, the pose, the composition dan sebagainya. So those are the things. Yes, maybe orang yang sanggup bayar adalah patron-patron diorang kan. Tapi at the end of the day, artist tu dia own the idea, the gesture of bila dia buat work tu. Kan, apa yang dia nak achieve dan sebagainya. Walaupun yang membeli memang setengah orang. Memang like maybe 1% je. Maybe sampai sekarang it's like that. Tapi now aku rasa kau boleh access to this affordable art. Kau boleh access like art yang from the beginners, artis-artis baru. Below 500, below 300 ringgit kau still boleh access. Compare to dulu maybe tak ada istilah affordable art maybe. Tapi artis maybe sampai tahap dia kena, if they cannot macam Van Gogh, dia tak boleh nak beli material, dia trade painting dia to the orang yang jual material untuk dia beli balik, all paint, canvas dan sebagainya. So bagi aku it's, kalau nak go balik to the social status, it's something yang very, not to say sensitive, it's more on very, bagi aku there's a bit subjective to explain, because once money involves, it goes back to how these people in different classes use and see their money. So contoh kalau they collect as a investment, atau they collect as nak tunjuk, they show to each other. Macam contoh this group of collectors, whenever they buy something, they show off. Just like how kids collecting Pokemon cards. Okay, nice. Kan, aku ada card ni rare, card ni ada, kan, Pokemon ni susah nak jumpa. Dan like it's the same concept. But when they grow adults, dia orang ada lagi banyak duit. Other than what, cars, houses, properties, art dia jadi lagi interesting sebab there are values yang lain, which is yang aku cakap tadi lah, because artists have added values on aesthetic, on stories dan sebagainya. So yes, they compete with each other to show their status among each other, but at the same time these are people yang also appreciate all these values. Sebab tu kalau aku kata kalau kau just nampak benda tu cantik ataupun benda ni hanya define social class, status, dia cantik, perbezaan tu, benda ni mahal ni saja, then that's how kau akan perceive it forever lah. Sebab tu yang aku go balik, aku rasa society, kalau kau tak beli tak apa, tapi kalau kau boleh appreciate, kau akan faham kenapa benda ni orang beli. Kalau macam pergi galeri tengok harga macam ni, sebab ni dah cukup dah. Sebab aku perasan macam masa aku kat Publica dekat Adro, on daily basis aku bertemu dengan orang yang tak tahu. And the thing yang dia boleh cakap is dia curious, bukan dia bertanya, tapi dia tak curious enough to even find the answer. Maknanya dia just tantrum lah, dia just complain lah. Kenapa orang beli ni? Kenapa dekat depan? Dekat depan art tu. Tapi dia pertanyaan tu aku tahu dia tak nak jawapan. Kalau jawab pun dia akan jadi argument. Dia just nak question. And even this datang daripada orang yang mampu pun. So that's why aku cakap it's not about whether orang tu ada money ke tak. Some people ada money but have no taste. Have no macam orang kata exposure on what is art dan sebagainya. Tapi kalau exposure yang dia dapat adalah art ni kau beli, kau boleh jual balik, itu je lah. Itu je lah yang dia ni.
But kalau kau jumpa some collectors yang dia merangkumi lah aspek value, appreciation, dia punya passion, dia akan cakap, oh, I'll just buy what I like je. Or maybe this one is mahal, tapi I bought it because it reminds me of my childhood. Yeah. I'm not going to sell it. But maybe dia akan jual balik. Tak kisahlah. Tak kisah. But at least appreciation dia tu bukan just on the investment, on the value in terms of money. So this is the part yang bila orang bertanya tapi they're not curious enough to find the real answer lah. Dia orang pun tak willingly to hear it. Betul lah. Then bila aku rasa it's the conversation is lacking between the two. Kan? And sometimes penat kalau kata one artist nak kena explain to 20-30 people nak kena throughout the day. defend. So dia jadi macam nanti orang kata kita ni defensif sangat pula. But it's not. It's just sometimes and lagi satu, tak semua artis nak tahu sembang pasal benda ni, or to even talk about it and make people understand, because for them it's not their responsibility, which is true juga. Bagi aku it's up to them lah kalau dia orang rasa tu responsibility diorang atau tak, kalau nak bercakap pasal value and appreciation. Ada setengah yang biarkan kepada apa benda yang korang ni nak ambil lah. Ambil lah. Ya. Tu satu jalan mudah lah. Sometimes bila aku rasa aku always try not to see it just an angle as a painter je. Sebab music lagi music kau boleh consume things for free. Kau boleh dengar Spotify, music and then kau boleh imagine the tiny amount of money yang goes back to the artists or the creators. Dia lagi subjektif. Yes, kau boleh cakap kau appreciate because kau dengar katakanlah aku Batak peminat Pearl Jam, tapi and kalau aku nak beli dia orang punya album pun, sekarang album keluar 3-4 tahun sekali. Apa? So then aku akan dengar benda tu for free. Dan the appreciation aku macam, yes, aku dengar, aku peminat tegar. Nak pergi konsert aku tak mampu, dia dekat US. So then how? So that's why aku kata appreciation tu not just on the kau value. Consume the value on how much kau spend. Tapi kalau aku talk about it, make other people listen to it, make other people aware of it, that's itu benda jadi satu dah. Itu satu bentuk lah. Tapi baik juga kau cakap pasal beginner tu, sebabnya kalau macam kau boleh start dengan beginner, lepas tu katakan the artist boleh jadi naik tengah, jadi veteran. Dia akan hargai juga tu. Masa dia akan ingat kita yang beli awal-awal. Itu satu lah. Dan aku ada buyer yang they bought my work 6-7 years ago, but now diorang tak mampu. Diorang kata, oh Ajim, kau punya price dah bukan. Then tapi diorang pun faham kan? Diorang faham. And but then they buy lah the new guys. But some collectors pula diikut. Dia memang ikut. Maksudnya diikut tu, they were on the same level as an artist lah. Macam, oh aku boleh beli work kau 300. But the next 5-10 years, they make enough to buy the 3,000 to 5,000 ringgit lah. So that's why sometimes yang aku cerita pasal a collector have a good relationship with an artist. For past 10-15 years, dia collect work Mamat ni daripada zaman dia final year kat degree sampai now he is somebody. And this guy still collecting. And this guy was nobody also back then. Betul. Dulu bayar ansuran. Ada konsep bayar. Sekarang dah boleh beli kan. So aku rasa it's very meluas, the topic about appreciation in arts. And also bagi aku it's also benda yang berubah-ubah. And kau boleh always find a way how to appreciate art. How to find the group yang mana yang sesuai. Yes. And then as an artist tu aku punya kena kata kerja aku lah untuk cari orang yang boleh appreciate aku dari segenap segi. Whether people yang can pay, people yang can help promote, people yang can sit down and talk about my work with me. A friend yang can write about me. So itulah kerja artis tu. Aku rasa yang maybe the post production side lah. Yes. Kau dah buat work, tapi apa lagi kau boleh buat? Kalau lebih sistem networking dia lah. Jadi yang tu kalau bab art ni pun kita sembang pasal social class tinggi. Kalau sembang art ni pun kadang-kadang bunyi macam pretentious juga kan. Macam sekarang.
Tak, macam sekarang aku dekat. Tapi potential pun aku pernah sembang juga pasal benda ni. Lepas tu dia balas aku cakap, kalau benda tu kau tak minat, memang kau akan dengar pretentious. Sama macam kalau kau sembang pasal religion. Just because aku rasa dia bukan pretentious. Tak tahu lah term macam mana. Pretentious tu more on siapa yang cakap benda tu is because you don't know about it. Because kau tak bagi aku, macam aku cakap tadi, the curiosity is not there. Aku rasa sometimes society, yes, sometimes kita boleh cakap society peradaban ni, art is the one yang boleh represent it. How well our peradaban is, our music, our appreciation on art, our arts, our institutions, our platforms. Tapi benda ni kau boleh just use it as a tagline, tapi kalau society is not reflected on that, not curious enough, then it's hard lah. So bagi aku, the word pretentious tu datang dari orang-orang yang tak tahu. And sometimes bila kau tak tahu, kau takut. The best way untuk engkau takut tapi tak nak tunjuk yang kau takut or macam ada doubt about it is to reject it by saying those things. Pretentious lah kau ni cakap pasal art. Aku cakap pasal aku tak tahu. Macam tu lah. The way they want to bash you is because they don't know. Itu je. Bagi aku it's dia patut normalize lah. Debate, discussion, sembang. Boleh dapat like perspektif yang banyak. Dan tak kisahlah. Sebab tu aku kata dia tak kisah sama ada kau ni pengkarya atau bukan pengkarya. So macam podcast ni, why aku always agree to do it, because it provide a platform to talk about it lah, and for pendengar baru contoh. Not from the same circle. Okay, that's sebab salah satu matlamat aku buat podcast ni pun is to give perspektif dekat outsider, sebab aku pernah jadi outsider. Jadi yang tu yang tinggi nak tengok. Aku as an insider pun aku tak tahu asalnya. Aku just tengok it's a normalized thing to do art in my family. To sing, to play music, to do art. Aku tak nampak pun benda ni something yang aku kena buat untuk masyarakat apa. Tapi tengok juga ni Faizal Siddiq punya episod, dia kata artis ni kalau boleh jadi sebagai social scientist. Aku suka gila tu. Aku bagi social shaman. Social shaman macam mana pula? Sebab scientist is too technical. Shaman is more spiritual. Dan aku rasa artis, when you talk about expression dan sebagainya, the spirituality is a more important aspect than the technical. Sebab on the technical, we live in an era where yes, kau boleh tahu both, tapi the technical always kau ada people yang can help you with it. Technical boleh improve, tapi kau punya spirit tu tak boleh siapa curi. Aku rasa kita a form of art. Bagi aku, all artists are shamans in a way lah, or bomoh, pawang. Kalau musician, we can call them pawang bunyi. Sebab dia buat kau dengar lagu yang kau terkesima kan. Bagi aku there's something sakral about it. It's interesting yang tu. The technical part maybe kau tak payah tahu pun. Betul. Yes, tapi betul lah, maybe social scientist tu the logic part, because kita yang buat tahu the technical aspect of it. Tapi kalau for people akan see us more of a shaman lah. Macam mana kau buat ni Macam mana kau lukis ni And then aku tak payah aku nak explain technical aspect. So the best way is to relate is stories. Yang tu guna stories. So shaman lah. Shaman. Takkan kalau kau buka boot Pelipulara. Pelipulara. Takkan kau buka boot, ada orang tanya kau nak bagi tahu, ni aku guna akrilik, ni guna watercolor. Ada je. Ada je. Tapi bagi aku, taklah detail betul. But art is, bagi aku, is more on the story behind it lah. Expression tu apa cerita dia. Selalu yang tu diutamakan. Untuk Jadi yang tu lah. Kalau kesan hargai seni lah. Macam hang memang dari kecil kau aku tak tahu. Aku selagi boleh aku ingat lah. Aku memori tak awal aku, antara benda aku buat is like scribbling on the walls, koyak stiker tampal bawah meja makan. It's those things. So macam nyanyi. Mak aku nyanyi something, aku repeat balik. Aku just nyanyi balik. So it's a normal thing. Kalau macam jadi aku pula, aku memang daripada awal memang aku tengok sebagai hiburan saja. Lagi lawak ke apa semua tu memang aku hiburan. Tapi benda yang berubah perspektif aku, filem lah. Filem.
Filem memang satu benda yang aku tak pernah stop tengok. Kalau aku rasa filem is one of the high form of art. Sebab higher form in a way that bukan dia kata higher sebab dia lagi bagus dari semua. It's because it's accumulation of bunyi, visual, cerita, composition, everything. Filem pun macam memang aku tengok Parasite. Parasite macam Han cakap tadi. Yes. The story about it. Yep, the story about it. Story dia sangatlah. At the end, people tanya siapa Parasite sebenarnya? Yeah, satu yang best. Is it the status yang atas tu orang-orang yang mempersoalkan semua tu. Yes. Itu yang time tu lah aku tengok art boleh membuatkan kita berfikir. Bukan hanya kau dengar kau angguk. Dia art, the best art always bukan yang bagi kau jawapan lah. Yeah. The best art, best music is benda yang buat kau tanya lagi. Sebab tahu back to the curiosity aspect lah. Sebab kalau kau tak curious enough, kau tengok benda tu as a hiburan, then kau just move to another one without ever thinking about it anymore. Tanpa cuba nak mencari pun apa semua tu. Lepas tu dari situlah aku start. Memang dari situlah itulah kesan terhadap seni lah. Tapi kau daripada kecil. Kecil memang. Sebab mak kau aku memang di push ke tak kan? Tak juga. Dia macam just bapak aku bawa balik kertas colour, buat we normalize art. Sebab masa tu, sebab the point is mak bapak aku sebenarnya tak nak aku jadi artis. Dia tak nak adik-adik aku from SOG jadi musician. Oh lama kalau dia SOG tak ada kot. But can you imagine, because the curiosity of us kita nak buat, then we want to sustain, then that's the only way to do it as an adult. As an adult, kau nak buat art is either kau convert kau punya minat tu into hobby. Kau kerja lah, jadi kau kumpul duit, then kau buat hobi, melukis atau menyanyi, pergi karaoke, whatever. Atau kau nak buat kau punya own karya and sustain out of it. So at a certain age kau dah kena ada that. Memang kena ada sustain. Yang tu pun kalau orang biasa pun tengok artis bukan hanya tackle the apa kelas semua tu. Sebab dia orang kena live juga. Jadi dia kena understand juga. So that's why as an adult aku rasa it's sayang kalau as an adult kau kena sacrifice passion or benda yang kau minat just because kau nak kena hidup. But the best ideal way is to also hidup dan buat apa yang kau suka. Tapi ada setengah kata kalau hobi jadi career, tak ada setengah kata aku pernah dengar. Hobi jadi career dia akan hilangkan that passion. Bila hobi menjadi career. Itu tengok balik goals je lah. Kalau goals kau money, you will lose that. Macam mana kau buat? Kira okey jugalah, taklah. Kira sembang ni aku tak ada lah. Sebab dulu memang aku ada that perception of artis kau kena memang orang mampu saja. In a way kau tak salah. Sebab macam dulu the excess of art is because kau kena ada privilege, kau kena ada ni. Tapi the most important part is privilege won't sustain you. Sebab maksud aku macam ni, privilege kau as a kid kau dapat belajar piano, violin masa age kau baru 5-6 tahun kau dah start belajar contoh, because kau datang dari privilege family. Tapi kalau kau tak ada passion, those things akan hilang. Tapi the best thing that can come out of that is that person punya appreciation on art akan berbeza lah. Dia akan lebih appreciate art sebab dia pernah belajar, dia tahu about it, walaupun dia dah tak practice. Sebab dia macam benda tu takkan putus lah kalau kalau dah dapat curiosity so privilege is one thing. Dia kau tak boleh sangkal privilege kau dari segi kewangan dan access. Macam aku, maybe privilege aku bukan on the money. Privilege aku just parents aku diorang both art graduates yang tak jadi artis contoh, tapi they appreciate, so they make us the kids appreciate art and music as kids, little kids. Aku umur 5-6 tahun aku ada hailer dekat tadika, aku nyanyi just for the fun of it. Bukan pasal aku nak jadi penyanyi one day. Buat je dulu. Buat je dulu. Kan? Tapi buat dulu maksudnya kau live your life as a kid. Kau enjoy buat benda yang kau nak buat. But then bila kau grow as an adult, then kau tahu responsibilities, the possibilities apa yang kau patut buat dan sebagainya kan. Then benda tu lah. And if kau still ada passion and drive, you can still make it. You still make it lah. Tapi okey lah juga. Dia macam
Perspektif barulah yang aku dengar ni. Aku bagi satu contoh lagi. SOG adik aku yang kembar, 2 orang tu, halfway degree, they quit their study degree music. Sebab they want to focus on the performing, on the production side. Rather than they habis belajar degree, the only thing that benefit them by having that piece of paper, having that degree in music, is just to teach back kat sekolah music ke apa ke. But they want to be performer, they want to make their own music. So, and kebetulan masa tu arwah mak aku sakit. They get to spend more time with arwah mak aku. And then they get to spend more time making their own music. So win-win lah. Yeah, dia bagi aku sometimes a person have to make that decision yang akan mengubah hidup dia orang lah. Wish aku nampak. I did that bila aku quit architecture profession. Dan buat art. It's hard, susah. Itu kalau aku nampak sebagai orang luar lah, memang kalau kau cerita kat orang pun orang macam fikir tak logik tu. Sebab kau nak architecture gaji dah okay. Senior aku marah, like classmate aku semua, ada yang faham akan macam okay kau try lah buat. But after 10-12 years, then nobody say anything dah. At the end they know that this is what this person wanted to do. Then awal-awalnya memang nampak logiknya, memang tak logik. Tentangan dia arwah bapak aku, oh no, ni someone yang expose aku to arts, saying no to aku. Sebab dia risau, macam mana kau nak buat duit, macam mana kau nak hidup. Usually soalan biasa tu. But somehow you made it. And aku rasa it's easier now. Bagi aku lah, aku nampak it's easier now. But the competition is bigger now. It's easier to actually kau quit and kau nak jadi artist or musician. Kau nak, but the competition, because of that, the competition is also bigger. Betul. Would you consider yang sekarang ni orang lebih hargai bandingan masa kau start dulu? In a way, yeah. Tapi there's the pretentious way also to show how they show appreciation. Dia makin kuat, betul. So there are pro and cons. Sebab sekarang ni pun lagi senang nak cari. Lagi senang. Everybody can just do something, snap a photo, post it in Instagram and call themselves artists. It's that easy. Kau tulis baik-baik 5-6 muka surat, kau dah boleh panggil diri kau as a poet. Penulis sajak by having a Instagram account dan sebagainya. Or perform sekali 2, that's it. And then but the competition is like that lah. Aku rasa in a way the good part is the more the merrier lah. And the more kau boleh beza-bezakan, the more kau boleh appreciate different things. But the more you have more empathy. Yeah. But then aku rasa sometimes just that now everybody kena also understand that it comes with a price. Lagi senang kau access something, then dia ada dia punya cons dia, bagi aku lah. Sebab tu sometimes art is kita letak dia dekat atas, or kita, like dia jadi macam membezakan taraf sosial seseorang dan sebagainya. Tapi sebenarnya it's just a matter of benda tu macam kau kena akui tak semua orang boleh buat ni. Tak semua orang boleh appreciate. Tak semua orang boleh ni. Tak semua orang boleh access. Tapi once dia jadi terlampau accessible, kau boleh nampak dia cair, dia hilang, bukan hilang nilai. Dia tak hilang nilai, tapi bagi aku dia jadi mass. Bila dia jadi mass, kau boleh expect money involved, and then trends, people hanya akan ikut trend yang mana yang cepat naik. Cepat make more money, and then semua orang nak buat benda yang sama. Itu yang aku nampak. Ingat juga yang Bang Beza Seni hari tu episod, dia kata beza filem dengan ni sebab yang tu pop art banding dengan yang art biasa yang selalu painting tu. Yang tu memang lagi niche, lagi tak ramai, lagi mass, bukan tak se-mass filem, music kan. Sebab tu people take advantage more on film and music because lagi senang kau nak scam for money and all. Simple lah. Kau letak gitar kat luar, orang curi gitar. Kalau aku letak easel or berus or lukisan aku kat luar, okay. Orang tak sibuk nak curi. Itu juga. Melainkan kalau dia tahu cerita. Ya. Tapi saya pasal privilege ni kan.
Tak, sebab macam pula. Aduh, macam pula. Tak, sebab aku sembang dengan Jack, poet lah. Okay. Jack Malik. Lepas tu dia cakap lah yang dia kampung, jadi memang susah nak tengok benda ni. Jadi aku teringat dekat diri aku sendirilah. Budak kampung, memang benda tu tak ada pun. Sebab itulah majoriti budak kampung aku ke rempit, ke benda-benda tu kadang-kadang. Tapi itu pelik. Dan sekali memang tertumpu dekat kawasan macam KL, Selangor. Urban lah sekali. Tapi a lot of art datang macam the craft or spirituality. Sebenarnya datang daripada rural. Yes, tapi betul. Berapa ramai je orang kat rural pun buat. Kau tak boleh expect dalam kampung semua orang tahu buat wow. Contoh. Tahu buat gasing, tahu buat batik. So it's the same thing actually. It's just how we perceive it. How we perceive it. Itu satu lagi lah. Dan tengok macam lukisan Syed Jamal lah. Syed Jamal tu kebanyakan lukisan yang meletup dia tu semua kampung-kampung biasa je. Yeah, the idea always senang. Sometimes paling simple, kau ambil satu benda yang niche, contoh kat kampung, craft or bunyi traditional, then kau just pergi Berkeley, kau show benda tu. Confirm orang orang macam bunyi apa. Yes. Kau bawa gamelan pergi ke, kau letak dalam MPO lah. Kau main lah music traditional dalam MPO. Lain. So again, sebab macam why artist tertumpu dekat urban, sebab the appreciation is more over there. Logik lah. Itu satu benda yang kita tak boleh nafikan juga. Tak boleh nafikan lah. Sebab at the end, kau kena fikir lah the supply and demand punya rule juga. Kan? Macam bagi aku memang duduk kat KL ni lagi competition. Tapi this is where you can make it. Yeah, this is where. Macam contoh beza dia dengan, adalah some people, aku ada few artist friend pergi Penang, just try to make it as an artist in Penang. Tapi Penang less buyers. Memang people love to see, but not as many buyers. Walaupun situ consider urban dekat Georgetown. Yeah, Georgetown lah tadi. Urban. Tapi the buying power still dekat sini. So some Penang artists, lalas they still have to come down to KL to do things, to get projects, or to get opportunities to exhibit lah. So again, benda tu kau tak boleh sangka lah. Macam nampaklah dia betapa subjektifnya benda ni. Sangat. Sebab dia affect background orang tu. Dia affect how they mingle. Dia affect. So macam contoh, kalau kata aku mingle dengan someone yang kaya pun, tak semestinya dia orang ni tahu dan sanggup beli pun. Tu very subjektif. Very subjektif sebenarnya. Nak mengupas ni payah. Dia macam bagi aku lagi interesting kalau kau ada one collector and tengok perspektif dia. Itu akan cuba. Cubalah kalau kau boleh jumpa someone lah yang sanggup sembang kan, cakap. Lepas tu apa yang membuatkan kau masih mahu mencuba artis? Kau dengan adik kau mungkin ada sebab sendirilah. Masih mencuba, masih nak masa dulu. Yang macam kau macam fuck architecture, fuck bukan apa. Dia bila aku kerja kat firm tu, after 3 firm within that 4-5 years or 3 years of working lah in architecture, aku rasa benda tu, because the privilege side is aku bukan datang dari keluarga kaya yang boleh macam, kalau aku ada degree dan aku boleh start aku punya own practice. Aku ada enough money to start aku punya own studio as an architect. Dan aku tahu itu tak mungkin. Dan aku terus go to the part where apa yang aku nak buat sebenarnya. Kau start questioning that. Aku start questioning. Dan aku tahu macam aku nak buat art sebenarnya. Aku nak buat visual art. Aku nak jadi illustrator. Aku nak jadi comic artist maybe. Tapi the only way untuk aku buat tu, tapi at the same time aku a musician juga masa tu. Aku nyanyi dengan band adik-beradik aku kan. So kau imagine kau hari Sabtu kau tengah nak pergi gig ni, bos kau call suruh datang office. And those stuff yang buat aku fikir macam no, this is not the way. Aku tak ada freedom pun kan. So aku quit job and kebetulan arwah bapak aku pun tak sihat. Aku nak spend time dengan dia, tolong dia ke apa. And also aku ada time untuk find the thing yang aku nak buat. So aku buat macam-macam lah within that 2 years. So it's just a matter of kau
kau nak jadi, nak cari diri sendiri lah sebenarnya. Kau nak jadi someone yang macam kau boleh bangga, and this is what I want, this is what I do. And aku tak tahu motivation adik-adik aku apa. So maybe benda yang sama lah. They want to do what they want. Diorang ni macam sampai sekarang they still want to play football. Not professionally tapi passionately. They keep fit. Tapi bagus lah bila they keep fit, dia boleh lah touring. Umur dah 30 plus tapi larat tour, larat dia boleh main show like 2 hours straight pun boleh. Dia boleh travel sampai ke Johor and then main show straight. So benda-benda macam tu. Sebab kau kena sihat, fit. Tapi how to stay fit, dia main bola, dia exercise dan sebagainya kan. So motivation orang berbeza-beza lah. Kan? Tapi bagi aku at the end it's always the core yang kau sedar apa yang kau nak lah. And bila yang kau sedar apa yang kau nak tu, yang sometimes people akan question, betul ke? Sebab kau tak follow the norm of the society, which is working in an office 9 to 5, 9 to 6. Sebab just because kau tak follow the norm, sebab tak ramai orang sanggup. Macam kau dah belajar susah-susah, degree 4-5 years, then kau tak nak kerja in that sector. Of course lah people question, kau ni kenapa? What's wrong with you kan? Just because kita sedar this is not us. Lepas tu dari situlah kau lebih hargai? Of course lah. Kau akan lebih hargai bila kau tahu it's harder. In a way it's harder for me to be an artist. So that's why bila once aku dah jadi, aku appreciate that this aku tak panggil dia satu benda yang macam it's not entitlement. No. It's not like macam was you an artist or singer or musician, it's an entitlement kau boleh fuck the world. No. Tapi bagi aku it's more kau akan sedar that benda ni semua orang boleh buat. Kau macam mana? Kau kena appreciate it more than anybody else lah. Benda yang kau sendiri achieve ni. So that's why kau punya core tu kena penting. Benda tu relate balik to kau punya goals, kau punya expectation. And sebab kalau kau punya core idea is kau nak jadi artist and musician because kau nak jadi famous dan duit, and once kau tak dapat benda tu, kau the drive kenapa kau jadi musician tu akan hilang. Kira memang dalam setiap art tu, kalau kau buat satu artwork, tak kira music, poetry ke apa ke, kalau pesanan kau tak sampai, that's why yang let go part tu, the part of letting go tu. Aku rasa sebenarnya kau tak rasa frust lah? Tak pernah tak rasa frust? The frustration is more on the part yang macam why people are not curious enough. Macam kau tak nak bertanya ke? Aku dah buat something yang kau tak faham ni. You're not curious enough. So maybe aku more frustration. So sometimes aku macam okay, kau question lah diri kau as an artist, whether aku patut make it more abstract or more, you know. So but then again bukan tanggungjawab. Patut aku pernah dengar cerita, benda yang artis takutkan ialah bukan kutukan atau pujian, tapi bila dia keluarkan satu karya tu tak ada siapa sembang. Yes, itu satu. Tapi ada setengah creative people, diorang lagi takut kalau diorang difahami. Okay. Diorang lagi suka to be obscure, to be the person behind an artwork, tapi orang tak kenal diorang better. Tapi once diorang rasa shit, people know who I am, people tahu apa aku ni, that's when kau rasa macam kau dah hilang satu benda yang macam kau own. Ada setengah artis kira boleh lah dia rahsiakan lebih kepada macam dia nak public, tapi dia masih nak personal tu. Yes. Basically art is not, art ni yang aku buat ni bukan aku, it's just an extension. It's just aku punya expression, but people don't need to know aku as a person. Some artists they separate the two. Some artists they put themselves as a front. Tapi still kau takkan tahu the whole thing about the person. Kira ni jadi case macam pisahkan karya dengan pengkarya lah. Yes. Untuk korang yang tak tahu, karya pengkarya ni ialah bila, contoh kalau Ajim buat satu artwork, lepas tu ada hal rumah tangga, tiba-tiba artwork dia terkesan. Dan tu yang some places akan memang some platform akan macam kalau kau ada masalah disiplin dan sebagainya, people akan macam
dia tak tiaw kau as an artist lah. Work kau pun kena. Memang some even the itu biasa. So kau tak boleh avoid. Tapi some artist dia memang nak asingkan terus. Senang. Tak senang tak tahulah. Maybe is aku rasa benda ni individual lah. Individu tu lah. How they want to, again, like the core of that person, apa yang dia nak achieve. And as long as, kalau contoh as an artist, aku rasa cukup lah aku nak express that appreciation orang terhadap work aku dekat setakat tu. That's it. Tak nak jadi terlalu preachy. Ya. Tak perlulah. Macam sometimes benda yang aku cakap ni tak ada kaitan pun dengan work aku. Benda yang aku sembang ni aku as a person. Benda yang aku express on aku punya works are different thing. Itu yang sangatlah manusia tentang seni ni. Sebab kita manusia ni, kita bukannya robot, hanya ada satu saja versi lah yang aku ambil kan. Jadi bila ada satu artwork yang boleh kau relate kepada satu sisi kau yang kau tak pernah temui, yang tu yang kau akan lagi hargai seni kau tu. Yang kau akan tengok tu. Bagi aku pula, art macam art practitioner, benda yang diorang practice as a musician, as a painter ni, is the best way untuk diorang present themselves atau represent themselves macam as a human. Sebab kau kena honest dengan work kau kena sanggup, kau kena terima diri kau seadanya dengan work kau. So it's the best profession yang represent kau as a manusia. Aku rasa benda ni aku ada cakap hari tu at our last episode yang kita buat. Benda bagi aku profession pengkarya. Is a profession yang boleh represent diri kau secara total sebenarnya. Kalau if you choose it to be that way. Itu satulah. Macam contoh kalau aku kerja dalam sektor corporate dan sebagainya, aku tak boleh put diri aku as a face sebenarnya. Corporate ada rules, ada dia punya ni kan. Tapi as a artist kau boleh. Kau boleh kau kata kau anti about something and kau boleh use that to show kau punya ni kan, drive. Jadi at the end of the day, penghargaan seni ni memang totally individual. Dan the subjective of it memang sangat luas. Jadi untuk korang nak cuba mentelaah seni at your core, korang kena curious lah. Korang kena tanya-tanya. Kena question everything, anything kalau boleh. Yes. Within kau punya ni lah. Kemampuan. Kemampuan kan. So Okay. Jadi kita dah cukup dah sejam. Dengan ini aku tamatkanlah. Jumpalah korang minggu depan. Seperti biasa, like, sub dan share. Kalau korang nak podcast ni berkekalan, jangan lupa donate dekat Coffee. Dan any last word, Ajim? Whether you as a pengkarya atau orang yang menikmati karya, stay curious. Stay curious. Stay as an explorer. Jangan tersekat di satu lokasi and berkembang lah. Okay, jadi dengan itu selamat tinggal. Jumpa korang minggu depan. Bye-bye.